Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel Taufik Fit 3889. Okey, yang hari ni Fit ada dekat Bazar Ramadan Bandar Baru. Ha ni sebab apa? Ramai viewer Fit request kat Fit suruh mai bazar ni. Jadi ni kali pertama Fit mai kat sini. Fit nak tengok suasana dekat sini, meriah tak meriah, apa yang menarik kat sini, makanan apa yang mungkin tak ada kat tempat lain, kita akan pi cari hari ni guys. Jadi jom. Sebelum tu jangan lupa bantu Fit dengan like, comment and subscribe. Jom let's go guys, kita masuk sekarang guys. Tak sabar ni. Okey guys, sekarang ni Fit dekat pintu masuk. Fit tengok ni. Sini ada sate ha ni. Cucuk bawang. Satu cucuk bawang. 9 rupang ha ni. 9 rupang ayam daging, ayam daging abang. Ayam daging ha ni. Apa boleh bang tengok ni. Ha tu, kita ada ayam. Ini ayam, yang ni daging. Ha tu. Lepas tu 10 cucuk 9 ait. Sebelah ni kita ada lagi. Ha yang ni apa benda ni? Bukuk ubi kayu. Ha ni kita ada bukuk ubi kayu. Lepas tu kita ada sayur keladi RM3 ya weh, murah weh. Serbuk nasi ulam. Dengan nasi ulam. Ha ni. Weh payah ni. Ha ni payah nak jumpa. Ha ni. Buat sendiri bang nasi ulam. Ha buat sendiri. Dia ada berapa jenis bahan dalam tu? Dalam 30 lebih. 30 lebih lah bahannya. Kalau musim ni kalau orang sikit lah ulang. Ada ikan masin, ada kerisik. Ikan masin, kerisik. Ha. Daun sekentut lah. Eh. Ada sekentut, ada sedap lah. Ni hampa boleh main cari nasi ulang weh. Murah je weh. RM4. Ha kat kak ni. Okey kak, terima kasih kak. Okey. Jom kita jalan lagi tengok. Ha ni sebelah ni kita ada lauk-lauk. Ni tengok dalam kuali. Dalam periuk-periuk. Ha ni kita ada asam pedas. RM4. Ha ni. Kau boleh tengok sikit tak? Ha ni, asam pedas keladi. Lepas tu kita ada masak cuka ikan pelotan tu. Ha tu. Lepas tu gulai nangka. RM4. Ha. Gulai ikan masin. Ha tu. Ni yang ni belakang boleh buka tak? Tengok. Ha ni kita ada ayam masak kicap. Yang ni ucuk paku. Ucuk paku masak lemak. Lepas tu masak lemak labu. Semua RM4 weh. RM4, RM5 ya. Lepas tu kita ada paru. RM4. Ha tu, bajeri terung, nenah RM2. Ha oh, murah weh. Lepas tu kita ada gulai ikan nyok-nyok RM10. Ayam masak merah, keli sambal. Sekok RM4 tak keli? Ha ni sekok RM4 ni. Apa boleh main cari. Adik-adik ni. Okey, adik, masuk adik. Okey guys, belah ni Fit tengok ada air-air ha ni baru duk, baru tak buat adik. Ha baru tak buat. Sini duk ada berapa tampuk bang? Dalam 150. Dalam 150. Luar ni 100. Luar ada 250 penjaga. Ha 250 penjaga weh duk ada. Ha ni sebelah dalam. Ha ni belah dalam, yang ni belah luar. Ha Fit tak tahu dapat round habis ke tak, tak tahu. Tak apa tak apa, tolong jalan tolong. Okey kat sini kita ada coklat hazelnut. Ha lepas tu macam-macam ni. Cappuccino apa semua tau. Ha lepas tu kita ada green tea air jagung. Semua ada tu nampak tu. Ha ni. Lepas tu kat sini kita ada murtabak. Ha ni. Kak ni murtabak ayam daging tak? Dan daging. Daging. Ha ni daging. Belah sana ayam. Belah sana ayam. Ha ni. Oh belah sana. Ha. Ha belah sana ayam tu nampak. Roti John pun ada kat sini. Ha tu. Ayam daging roti John. Okey kat sini kita dik ambil jamak sikit dia. Ya. Okey kat sini kita ada kuih muih. Ha tu. 4 biji RM2.5. Ha tu barang barang ni kau kuih talam. Ha ni apa tengok ni. Macam-macam kuih talam. 4 biji RM2.5 dik ah. Ha. Semua sama. Semua sama ni. Ha ni. Apa boleh main cari adik ni. Pis sikit adik. Okey lepas tu sebelah ni kita ada buku. Ha buku laici RM5, buku pandan RM5, lepas tu kita ada buku mangga. Kat sini lepas tu kita ada solok lada, nasi kabu. Weh macam-macam ni kat sini. Ha tu. Ha ni bahan-bahan untuk nasi kabu. Okey ya, sebelah ni kita ada dik ni apa benda dik? Popok ikan. Popok ikan lepas tu ni? Sontam. Sontam. Ha lepas tu yang ni kabu Maggi. Kabu Maggi ha ni. Ha ni kabu Maggi. Boleh tengok bahan-bahan sikit dik? Boleh. Ha ni bahan-bahan dia. Ha kita ada isi ketam, sotong, udang. Ha lepas tu sayur-sayur lah. Ha ni untuk kabu Maggi. Sebungkus berapa dik kabu Maggi? RM7 je. Ha ni. Okey dik masih. Okey guys, sebelah ni kita ada burger ha ni. Burger merendang Pak Deris ha ni.
Haa ni patut Fit punya viewer banyak request Fit suruh main sini. Rupa-rupanya sini besar. Haa Dik, yang lain tak siap ke Dik? Dalam proses ha? Dalam proses. Dalam proses. Habang ha? Dia tak mahu habang. Okey, kat sini kita ada fishball goreng. Haa ni 5 cucuk RM2. Haa kat sini. Okey, sebelah ni tak menjaga cuti. Haa mungkin kita tengok lauk-lauk depan ni. Assalamualaikum kak. Ambil gambar sikit boleh? Boleh ha? Ya, boleh. Okey, kat sini kita nak tengok ada ikan keli tu, nampak ikan keli bakar, caru sumbat, lepas tu kita ada gelato, ayam asam. Dia ni apa dik? Ayam masak kuzi. Ayam masak kuzi? Resepi orang Banjar. Resepi orang Banjar. Wih, besar-besar ayam dia. Seketul berapa dik? RM9. RM9? Tu. Oh. Sekok ayam potong 4 je. Sekok ayam potong 4 je. Lepas tu yang sebelah ni? Ayam masak merah. Ayam masak merah? Satu ketul RM5. Satu ketul RM5. Ha ni. Oh, itu menu orang Banjar. Ya. Ha ni. Lepas tu yang ni ayam masak bawang. Ayam bawang satu ketul pun RM5. Sama juga RM5. Ah lepas tu kita ada daging masak hitam ni. Ah betul, pandai. Daging masak hitam. Dua ketul RM6. Dua ketul RM6. Ha murah ni daging. Lepas tu kita ada kambing. Rumah kambing. Lebih kurang seketul RM8 lah. Seketul RM8 tu. Nah, apa tengok tu. Lebih kurang banyak ni lah RM8. Ya. Ha ha. Lepas tu kita ada daging cincang. Ha ni gulai daging. Paling sikit RM5 lah. RM5. Ha tu. Oh 15 lah. Oh, telayak liok awak. Tengah telah batal. Buat video pun telayak liok. Lepas tu kita ada kari 9 ha tu, nampak tu. Ni kari 9 ni. Wih. Okey, merahnya ni. Merah sirih merah. Oh, ni. Tanjung Pandang punya datang. Tanjung Pandang punya. Ni fresh ni. Ah, ni. Apa boleh main cari kok ni? Kok benda tak ada kok? Ah, benda tak ada. Benda tak ada. Apa boleh tengok ni periuk-periuk kat luar ni. Ha ni kok halau-halau ni. Pak Deng Corner. Pak Deng Corner. Pak Deng Corner Tanjung Pinang. Ha ni. Apa boleh tengok? Catering kami R&D Catering. R&D Catering. Ha ni apa boleh main cari. Ha ni. Apa nasi tak ada kok? Nasi putih. Nasi putih ada lah. Kalau kata beli sekali dengan nasi, nasi berapa dik? Nasi RM2. Nasi RM2. RM5 jadi RM7. RM7 lah. Ha ni apa boleh main cari. Okey kak, masih kak. Okey, sama. Okey. Okey guys, kat sini kita ada lagi gerai Kak Yoh. Ha ni, gerai Kak Yoh. Okey, kita nak tengok menu-menu kat sini pula. Bang, ni apa benda bang? Daging cincang. Lepas tu kita ada ikan tongkuai kat sana. Lepas tu kita ada daging ayam masak kicap. Lepas tu caru sambal. Bajeri nenah terung. Ha ni. Ikan keli, telur puyuh. Ha lepas tu kita ada hati ya. Hati dengan limpa. Hati dengan limpa, lepas tu ikan sardin. Ya. Ikan sardin. Ni menu yang menu killer ni. Ha ni. Paru goreng sambal. Paru goreng sambal. Ha ni, paru goreng sambal. Lepas tu kita ada kuma telur. Lepas tu kita ada sayur campur. Betul. Sayur campur. Lepas tu yang ni gulai keplotan. Keplotan. Ha ni. Siap dengan nasi semua ada kat sini? Ya ada. Ada. Ha ni boleh main cari ni. Abang tu senyap lah. Tadi je. Ha? Bosok. Oh bosok. Okey. Okey. Tani Fit jumpa satu lagi. Ha ni pizza tarik. Ha ni. Nampak tengok ni. Pizza tarik. Ni harga dia. Dan menu-menu yang tersedia dekat sini. Wah, banyak jenis kak. Saiz 8 inci ni, boleh tengok ni. Ha, ni boleh beli terus ya bang? Ha, boleh beli terus. Ha, ni kita bakar tu. Beli bakar, baru jual lah. Ha, dia sama ada nak bakar rumah, beli tanpa bakar lah. Kalau nak bakar rumah, beli tanpa bakar lah. Ha, kalau kata nak bakar sini, main. Bakar terus lah. Ha. Harga sama kak bang? Harga sama. Ha, satu? Satu 15. 15. 8 inci. Ha. 8 inci. Ha, ni. Boleh main cari ni abang kita ni. Tu. Pizza tarik. Pizza tarik. Ha, ni. Tengok abang berjanggut ni dia ni. Okey bang. Okey masih. Okey guys, kat sini kita ada nasi ayam ha ni. Nasi ayam pasu. Ha ni. RM7 adik semua. Ya. Ha ni semua RM7. Sempoi ah. Sempoi ah. Lepas tu kita ada ayam pasu sebelah ni. Ha ni 35 seekor. 35 adik ha ni. Ha yang dah bakar lah. Ha ni dah bakar dah. 35. Weh besar-besar ni. Saiz 2 kilo tau ni. 2 kilo tau bang. Tengok. Lebih kurang. Lebih kurang. Haa ni. Okey ni dia punya pasu ni. Duduk bakar. Haa tu. Wah tu siap bang. Ya. Tu siap tu. Kau apa? Haa belum lagi. Belum lagi. Haa ni. Kita tengok. 10 minit lagi. Oh 10 minit lagi. Haa ni sampai tengok ni. Dia bubur arang bawah. Lepas tu bakar ayam kat atas. Haa tu. Ada contoh satu. Haa tu. Dia kalih dah. Haa. Oh dia nak kalih dia kena angkat lah. Okey bang, terima kasih bang. Okey. Okey, okay, kat sini kita ada ayam geprek Pak Din pedas padu puah. Ha ha tu. Pedas padu puah ha. Hari tu pakai buntak dah lepas request kita mai.
Ya, kita main banyak baru pula. Okey, ni kita tengok chicken popcorn cheese ada. Ui, banyak ni menu dia pun. Haa, ni. Okey, yang ni, yang ni apa benda ni? Ayam popcorn. Untuk budak punya. Pok budak boleh makan kalau banyak ni. Boleh. Lambuk ayam. Ya, banyak. Lepas tu yang ni. Kami asing lah nasi. Oh, ni nasi asing lah. Okey, ni nasi dia asing. Lepas tu ada tiga tu. Sambal pedas gila. Sambal pedas boleh tahan. Sambal pedas gili-gili. Ha ni hang budak-budak boleh makan gili-gili. Ha ni apa tengok ni. Dia punya ayam ah. Tu. Ha ni dia punya ayam lepas tu tu tengah goreng kat sini. Ha dia memang goreng kat sini semua bang. Memang panas-panas eh. Memang panas-panas kalau macam customer nak memang panas ah. Lepas tu sambal ni akan customer request nak macam mana kan macam mana? Boleh request. Boleh request ha, nak nak yang mana satu? Ikut tahap kita nak pedas pedas mana. Okey kalau kata nak sambal lebih boleh? Boleh. Boleh. Ah. Oh RM1 lah. Ni apa boleh main cari. Ni kat depa ni depa tu ni depa punya banner. Tu ayam grepek Pak Din. Pedas padu kuah ha ni 3 kali pi. Okey dik, masih dik. Okey. Okey guys, kat sini kita ada shawarma. Ni. Shawarma. Wih ramai kat sini. Ni. Jadi fit tak leh nak tengok sat. Okey ni. Okay. Ada shawarma lagi apa lagi? Ada shawarma, nasi Arab, kunafa. Ya, mandi ayam, mandi kambing, kunafa. Nasi ayam, kambing pun ada. How much harga? RM12.50 dengan RM20. Ha ni. Kambing 300 gram. Kambing 300 gram. Okey, jom kita pergi tengok jap. Ha ni. Ha ni dia punya shawarma, yang ni kunafa. Okey, kita nak tengok kambing. Ha ni. Ini kambing. Ni ayam. Ni kambing, ni ayam. Oh ni, oh ni ayam. Ha ni kambing. Ha ni. Puasa tak? Puasa. Puasa umur berapa? 10 tahun. Puasa penuh ke tak? Puasa. Puasa penuh. Okey, alhamdulillah. Okey. Okey, kat sini kita ada sup apa ni? Gearbox. Ha ni, sup gearbox. Mai kita nak tengok. Okey, kita ada sup perut RM10. Lepas tu kita ada sup tulang RM15. Sup campur, sup daging. Yang dalam plastik besar tu sup apa? Gearbox. Oh, ni gearbox ah. Ha ni, RM20 dah, RM30 dah. Ha jom, kita nak pusing tengok sat. Ha ni ada customer dekat tengah beli, kita nak pusing tengok. Okey, sebelah ni kita tengok ada mee. Ada kotiau, bihun. Ui, macam-macam ui. Ni. Ni dia punya sup. Ui, lemak apa semua tu ni. Bang, boleh angkat satu bang gearbox ah. Boleh angkat. Ni dia punya gearbox. Harga RM30 ui, besar ui. Ni. Puas hati tu. Ni daging fresh-fresh bang. Ya, daging. Tu. Jom tengok. Sup dia. Semua daging bang. Ayam tak ada. Ni apa nak boleh cari abang ni. Sup gearbox. Okey bang, terima kasih bang. Okey. Okey guys, kat sini kita ada ayam gunting abang adik. Ni ayam gunting abang adik. Tak siap adik baru duk setak-setak bang. Siap. Tu. Ayam gunting abang adik. Lepas tu sebelah ni kita ada lauk-lauk lagi. Ni. Tak kau kok. Ambil gambar sikit kau. Kau ni nasi putih ke nasi apa kat sini? Nasi putih. Nasi putih. Berlauk ah. Ya. Okey, jom kita tengok dia. Lauk dia. Yang ni kita ada kari sembilang. Ni kari sembilang. Lepas tu kita ada asap pedas keladi. Lepas tu kita ada ikan apa kat ujung nak? Bawai. Ikan bawai. Bawai hitam ah. Bawai hitam. Bawai hitam. Lepas tu kita ada yang ni tengok potong ah. Telok sembilang. Telok sembilang. Tu. Telok sembilang pun ya. Ampun payah nak cari telok sembilang. Tu. Lepas tu yang ujung sana kita nampak mungkin masak lemak pucuk paku. Lepas tu ayam masak merah. Yang ni asam pedas pari. Betul. Betul ah. Yang ni kita ada pajri nenah, gulai pisang. Yang ni kita tak nampak. Gulai daging. Ni atas ni siap bungkus siap madah. Yang ni kita ada gulai nangka. Sup ada. Sayur campur. Ui banyak ui. Kerabu ada sana. Macam-macam pilihan guys. Apa boleh main cari. Tu. Tu dia punya menu-menu kat belakang. Lepas tu kita ada lagi ni. Ayam masak kicap kat sini. Keli belada. Tu. Masak cuka. Masak cuka pun ada. Ni. Yang ni masak cuka. Yang ni, dik, ni apa dik? Pecai. Pecai. Pecai pun ada. Ui, banyak ui. Gaduh-gaduh mana? Tu. Boleh main cari ni. Banner mereka warna merah ni. Ni ada adik ni. Satu, dua, tiga orang. Mereka duduk jaga. Okey dik, terima kasih. Sama. Okey kat sini, Fit tengok ni. Ni, balang-balang ayam ni.
Kita ada lemon soda, apple jelly, blue lemon, Rabina lychee, strawberry jelly, ni apa, strawberry mojito, orange sangkuit, green tea, milo ice, cabaang, teh ais, vanilla blue, jagung ice cream, keladi ice cream, teh bunga. Ada berapa jenis hayak mah? Semua. Selalu 19 hari ni. Selalu 19. Hari ni buat 16 je mah. Sebab awak hari ni jam apa? Tak ada yang nampak slow sikit, kita kurang. Nampak slow kurang sikitlah. Ha ni. Berapa tahun mah mereka? Lebih nan tahu lah. Ayak saja. Ayak saja. Ha tu apa boleh main cari abang ni. Okey bang, masih bang. Okey. Okey, jumpa lari ah. Ha tu lari ya. Aku hambat. Okey, kat sini kita nak tengok lauk-lauk ha ni. Yang ni kita ada gulai daging ke? Ah, gulai daging. Kita ada gulai daging, lepas tu siakap tiga rasa. Lepas tu kita ada ikan jenaha. Ikan jenaha. Jenaha gulai, gulai ikan jenaha. Lepas tu kita ada gelamor senggih. Ah, ha ya. Ah, gelamor senggih. Lepas tu kita ada ayam masak kicap. Yang ni kita ada keladi, gulai nangka, keli sambai, paru goreng. Lepas tu yang ni gulai udang. Lepas tu ha, yang ni saya tak tahu. Masak lemak asing-asing. Masak lemak asing-asing. Ha ni, daun asing-asing. Ha, boleh main cari kak ni. Ha, okay. Sekali dengan nasi ada kak? Ha, ada. Ada. Ha ni. Okey kak, masih kak. Okey. Okey, sebelah ni kita ada krip dengan buku. Ha ni. Krip dengan buku. Krip pun macam-macam jenis ni. Ada durian, Nutella, macam-macam. Jom kita tengok. Ya dek, ambil gambar sikit dia. Okey, kita ada jelly. Lepas tu ni apa benda dek? Susu kambing. Susu kambing. Ha ni. Susu segar. Ah, susu fresh. Lepas tu kita ada yang ni. Kek Indagen. Ha? Kek Indagen. Ha, tu Fik pun tak tahu jenis kek ni. Lepas tu kita ada kek. Ah, yang ni Fik tahu lah. Kek, lepas tu kek. Ni kek apa? Sama je. Okey, yang ni kita ada dadis sedut. Lepas tu cabaang. Ha, cabaang. Cabaang, buku. Ha ni. Lepas tu kita ada cheese tart. Yang ni apa je? Yang lawa. Ha? Cupcake dengan kuih raya. Ha ni kuih raya. Semua buat sendiri ke apa? Ada vendor letak. Ada vendor semua, semua yang vendor letak lah. Dessert ni semua buat sendiri. Dessert semua buat sendiri ah. Yang lain semua vendor letak ah. Ha. Okey dik, masih dik. Okey, sama. Okay. Kau ambil gambar sikit kau. Boleh kau? Kau senyum lah sikit. Okey ya, kat sini kita ada YouTube kak, Taufik Fit 3889. Okey. Kat sini kita ada nasi biryani ayam golek. Ha tu, nasi biryani ayam golek tu. Ha, lepas tu kita ada nasi ayam golek. Ya. Pun ada. Nasi ayam golek mana kak? Hari ni buat nasi biryani aja. Oh, hari ni nasi biryani saja. Ha ni. Okey, lepas tu kita ada. Ya. Hari ni kita ada ayam sekok. Sekok berapa dik kak? Soal sekok 35 baru 18. Sini ayah apa tengok boleh. Saiz dia ni pun duk ada 2 kilo tau ni. Ya. Tengok ni saiz 2 kilo tau kak. Ha tu. 16. Okey, kat sini kita ada ayam golek mantap ni. Ha ni. Ha ni depa duk bakar ni. Ha ni adik ni duk bakar. Sehari berapa ekor ni? Sehari 30. Ha? Sehari 30 ekor. Sehari 30 ekor. Ha ni hang duk bakar seorang ah. Ha, ada seorang seorang. Ah, ha, oh, orang ni tak main. Jadi hang puasa tak hari ni? Ha? Puasa tak hari ni? Ha, puasa. Puasa ah. Tak letih pakak ayam. Ha, boleh ah. Ya. Ha? Ikan buah meja tu ada ayam ah. Ha. Ayam hang ah, buah meja ni. Ha? Buah meja ni pakai ayam ah. Ikan. Ikan lah. Ha? Depa kan tidak minyak buah meja ni ha. Lagi abang bagi kantor ni. Lagi hangpa tengok ni. Ayam depa. Okey dik, masih dia am lawak dia. Okey. Apa boleh main support ni? Ayam golek mantap ha tu. Eh, padu-padu weh. Ha tu. Ha okey guys. Ha ni kok ni sedekah hak Fit untuk habang berbuka puasa lah kereta ni. Ha tu hang tengok tu. Ha kok ni bagi poho seketi isi seketi bosam sat weh ayam tu. Ya. Berapa tahun kok menjaga kok? Poho. Ha tu. Ayam golek ni kecek tau dah bazar ramai. Kecek tau. Ha. 8 tahun dah. 8 tahun kok. Saya baru ni kali pertama mai kok. Ah, ni pun saya penjaga dekat sini kak request mai. Ha, adik nak bagi apa? Bagi sini boleh. Ha ni. Ha, untung ada ni. Untung ah okay, isi. Okey guys, sekarang ni Fit main pusing belah ni pula. Ha ni kita tengok bobola. Ah kat sini kita ada bobola, udang, ikan, sotong, ketam, ayam, daging. Ha ni. Ha ni. Harga macam mana bang? RM3. Ha tu hang tengok tu. Boleh campur. Boleh campur. Ha tu. Rasa? Ha? Eh? Rasa boleh tak? Rasa tak boleh ah. Malam boleh. Malam boleh ha ni abang ni kita ni. Ha tu ada seorang lagi tu duk letih tu. Ni goreng sini bang? Ha goreng sini.
ni. Depa duk goreng tak ni. Ni panas ni. Panas. Okey bang, masih bang. Okey. Okey guys, kat sini si ada satu lagi. Ha nak tengok ni. Dik ni jual apa dik? Cakui dengan pau goreng kacang merah. Cakui dengan pau goreng kacang merah. Ha ni. Cakui. Sebiji RM1 dia. Sebiji RM1 boleh campur. Sebiji RM1 boleh campur. Lepas tu kita ada pau kacang merah. Ha ni kuah kacang dia. Kuah kacang ya. Ha ha. Berapa lama dik merah? Ha? Berapa lama? 12 tahun dah. 12 tahun dah ha ni buat cakui ni tu. Abang tu sebab nak goreng lagi. Ha okey bang, makasih bang. Okey. Okey guys, sebelah ni kita ada lauk-lauk. Ni lauk kau. Kan nasi berani ke apa ni? Lauk-lauk aja. Okey, kita ada lauk-lauk. Ini kita ada dalco. Kita ada dalco. Ikan masin. Ha? Lepas kari sembilang. Ha ni, ni sini banyak sembilang ah. Lepas tu kita ada ayam madu. Ayam madu. Ha ni, kita ada ayam madu, lepas tu kita ada ikan patin ah. Ikan patin. Ikan patin masak apa? Masak lemak ikan patin, lepas tu kita ada paru goreng, hati, kari batang pisang. Kari batang pisang. Lepas tu pajeri. Lepas tu weh banyak weh lauk kat sini ya Allah hai. Lepas tu ni ni pajeri nanas. Pajeri nanas. Nangka. Nangka. Masak lemak telur itik. Masak lemak telur itik, lepas tu kita ada kurma. Kurma kambing. Kurma kambing. Ha lepas tu kita ada sayur keladi. Ha tu. Pak Long tu untuk meh. Beli sayur keladi. Ha ha tu. Selalu Pak Long untuk beli Pak Long. Apa tu? Ada jarang-jarang juga. Ada agak jarang-jarang. Ha ni. Lepas tu kita ada ni masak lemak lagi. Lepas tu ikan keli. Weh banyak weh. Kabu mangga ada. Macam-macam sini. Ha sini. Pecai. Pecai ada banyak menu tradisional. Okey tak? Masih tak? Okey. Aikong kau ambil gambar sikit kak. Okey kat sini kita ada ni apa kak? Rojak Sungai Poh. Ha ni rojak Sungai Poh. Lepas tu kita ada cok udang. Ha ni cok udang. Lepas tu dia punya bahan-bahan ni. Ha macam-macam ni. Satu RM10 saja. Ha ni. Lepas tu bahan ni boleh pilih ke bang? Boleh pilih. Kalau nak custom pun boleh ah. Boleh. Ha ni tak ada masalah. Nak custom pun boleh. Apa beza cok udang yang ni dengan yang tu bang? Itu kucai hari udang. Hari udang di kucai. Oh satu udang satu kucai ya? Ha. Ha. Tak boleh makan udang. Oh ya betul betul betul. Jadi yang tak boleh makan udang boleh ambil kucai lah. Aha, jadi kalau hangpa nak custom pun boleh, tak ada masalah kat sini. Hangpa mai cerita kat abang ni buat semua. Okey bang, terima kasih bang. Okey, sini kita ada nasi nasi putih ayam goreng berempah. Ha ni. Pak Long ni tengah goreng ni. Ya, ha, ni goreng panas. Ha tu je panas. Wallah bau sedap kau Pak Long. Panas. Ya Allah hai. Mai bazar ni betul tergugat iman tu. Ha? Jemput bazar banak baru. Ha, bazar banak baru ni. Betul kau mai sini tergugat iman tu. Nasi putih ayam rempah tu hangpa tengok ni. Ha kok duduk buat. Lepas tu kita ada juga nasi putih ayam kunyit pun ada tu. Daging. Oh nasi daging pun ada kok. Nasi daging. Oh. Nasi daging pun ada. Ha ni. Ha tu hangpa tengok tu. Nasi daging ayam kunyit, lepas tu hangpa tengok tu. Nasi putih ayam rempah, lepas tu hangpa nak cari ni pun boleh. Apa kepek pisang. Ha kepek pisang ada macam-macam. Okey, tani hangpa tengok ni banner nasi daging. Ha tu RM7 nasi daging. RM7 lah. Ha RM7 nasi daging tu. Ha tu. Nasi daging, lepas tu kita ada ayam asam. Ya, sekali dengan ayam asam bang RM7. Ya bang betul betul. Ha ni main boleh main cari depa ni. Ha tu. Okey sikit lagi. Pinai mai bang. Pinai mari. Ha tu. Okey kak ambil gambar sikit kak. Boleh kak ah? Ha segak kak. Okey sini kita ada keli bakar talipia tak siap ayak. Terapia tak ada. Tak ada kita hari ni ya. Ada yang masak salai. Oh, ada salai ah. Ha, okey, lepas tu kita ada keli salai. Ha, salai Negeri Sembilan ah. Salai Negeri Sembilan. Ha. Oh. Lepas tu kita ada siput lala. Ha. Pajeri, nanas. Yang ni daging masak hitam. Gulai masak hitam. Ayam masak merah. Ayam masak merah. Itu ayam masak hitam. Ayam masak ayam masak hitam, masak kicap ah. Lepas tu kita ada paru goreng. Paru goreng yang ni tu ikan terapia. Ikan terapia salai Negeri Sembilan kau. Ha Negeri Sembilan. Ha ni lepas tu kita ada sup kaki ayam. Sup kaki ayam. Sup kaki ayam lepas tu kita ada sambal tempe. Sambal tempe. Tiga rasa. Tiga rasa bawai. Ha bawai. Bawai tiga rasa. Dengan siakap tiga rasa. Ha ni problem main cari kok ni. Banyak menu kok selalu habis kok. Habis. Habis ah. Tiap-tiap hari habis. Nasi ayam belum siap. Oh nasi ayam ada. Ha ada. Ha tu nasi ayam pun ada. Sini memang lauk memang macam ni kok semua orang ni kok. Ya, tempoi ah. Tempoi kok memang
Ui, saya duduk terlayak liok kok daripada tadi ni. Wallahai. Okey, kak, masih kak. Okey. Okey. Okey, guys, kat sini kita dek ni yong tofu eh. Okey, kita ada yong tofu ni ha ni. Ha, kita ada pelbagai jenis yong tofu. Dek, ni apa benda dek? Pucuk. Pucuk. Saya tak ikan dia. Ha? Dia pucuk. Oh, dia dalam pucuk. Dia, apa ikan? Dalam tu ada ikan ah. Ikan telur. Dengan telur. Ha ni, lepas tu tengok eh. Banyak ni. Ha, bahan-bahan untuk yong tofu. Pelbagai jenis tu. Bahan-bahan dia pun besar-besar. Ha tu. Apa tengok tu? RM1 ada, RM2 ada. Ha tu kita ada sotong pun ada. Black pepper. Chicken. Ha sosis pun ada. Sotong ikut harga macam mana dek? Size. Size lah. Ha kalau janggut. Janggut 15. Ha tu janggut 15 ikut besar. Ha, lepas tu kita ada sosis, brokoli semua ada ni. Ha ni macam-macam depa buat kat sini. Dia jumpa adik ni. Okey dek, masih dek. Okey. Okey guys, tangan ni Fik jumpa ayam percik. Ha ni Mona. Ha ni ayam percik Mona. Dia ambil gambar sikit dia. Ha tu. Okey guys, itu. Depa punya ayam percik. Oh kok dia pakai besi ni kau? Kalau bagi besi macam model bang. Ha, tak bagi besi lah. Guna ni lah. Ah dia guna balik ni. Di sini dia pun buat ayam percik tu. Dia pun cucuk dengan besi ni. Ah lepas tu bila customer nak beli dia akan cabut lah. Ah tu. Model sikit. Ya, sepoho RM6, dada RM6. Ah tu. Lepas tu kepok sana RM1.3. RM2.5. Ha ni boleh main cari. Ah Mona, kau Mona ni kau? Ya, betul buat sate. Ha? Wak sate. Ha ni. Okey, jom kita tengok sebelah ni. Ah wak sate. Mona wak sate. Ni krip pun ada tu. Hang tengok tu. Krip pun ada. Lepas tu kita ada ayam lagi. Ayam lagi ni ya. Ayam lagi. Nasi impit 50 sen. Ayam RM1, daging RM1, perut RM1 setengah. Ha tu. Ha apa boleh main cari sini. Ha ni depa hak negara-negara. Okey guys, kat sini kita ada kebab ke, kunafa ke apa ni? Shawarma ke apa ni? Dik ni apa dia? Shawarma. Ha ni. Shawarma dengan roti john. Ha ni kita nak tengok penyediaan. Ni shawarma ni. Ha ya ni shawarma. Ha ni. Yang ni ayam lagi. Saya nak buat daging. Ya nak buat daging. Oh buat bahan-bahan dulu, buat potong apa? Ha baru nak potong. Lepas tu sana ujung sana kita ada roti john. Ha tu. Fik tak ada nak tengok sebab apa dia baru nak potong ah. Dia nak baru nak potong. Mesti nak kena masuk dalam lagi sebab dalam tu ramai lagi. Ah banyak orang tengok tu ramai customer duduk menunggu. Ah memang ramai. Kat sini bazar ni meriah kok weh. Boleh tahan. Ha tergugat iman tu mai kat sini. Menu memang macam-macam ah. Okey kat sini kita ada otak-otak pula hang tengok tu. Ha hak berniaga otak-otak saja pun hang tengok tu besar mana dia berniaga. Ha tu. Bang semua otak-otak bang. Otak ada bang, sata pun ada. Otak-otak ada, sata pun ada ni. Ha, tu sekali ha, bang, tu popiang otak-otak. Oh, popiang tu. Ha, okey. Okey, yang ni sata. Kamu tengok lah. Satu cucuk, RM3.5, RM2.7 tu. Ha, ni sata. Lepas tu kita ada otak-otak. RM5.6, RM10.12. RM15.18. Ha, ni. Ha, ni. Abang dengan kok ni. Okey, sebelah ni kita ada popiang otak-otak. Ha, ni. Popiang otak-otak. RM5.5. Ha tu RM10. Lepas tu kita ada fish buah goreng juga kat sini. Ha ni hampa boleh main cuba kat sini apa nak rasa. Okey dik, masih dik. Okey. Okey bang, masih bang. Okey kat sini kita ada dik ni apa benda dik? Cucuk udang. Rojak Singapura. Ha biasa. Oh cucuk udang biasa aja. Okey, cucuk udang. Lepas tu kita ada bahan-bahan lain lah, sosis apa semua. Yang ni apa kak? Ini satu set RM6. Ha ni. Satu set RM6 saja. Lepas tu sebelah ni kita ada mi rebus apa? Mi kuah, mi kari, biung sup, laksa. Okay. Ha, lepas tu laksa, lepas tu kita ada cendol. Cendol dengan ABC ha ni. Lai cikam pun ada tak? Lai cikam pun ada, cendol pun ada tu. Cikam ABC pun ada. Ha, tu hampa boleh main cari kat depan ni. Okey kak, terima kasih kak. Okey kak, kat sini kita ada Saigon dik. Ni dia apa dik? Ha? Cucuk udang. Yang ni ah. Ha. Yang ni apa? Ini cucuk udang. Cucuk udang ni. Oh dia campur semua ni ah. Ha, dia campur. Kau panggil cucuk udang Singapura. Dia banyak baru punya. Banyak baru. Baru nak baru punya ni. Lepas tu kita ada ramen ayam Korea. Ha. Buat sendiri mak. Ha, kau banyak
kuah buat sendiri. Hoi. Ha. Tengok tu. Lepas tu kita ada ayam Korea cheese pun ada. Ha tu. RM12 tu. Sehari banyak mana dia? Lebih kurang terjual. Saja-saja nak tanya orang. Ah, lepas tak tahu, Ah, jom kita pergi jalan depan lagi. Kita tengok toke dia. Ah, kena tanya toke. Ah, dia kata kena tanya toke. Okey, kita ada lemon soda, blue lemon ni. Ha tu. Ayak-ayak. Dik sebungkus berapa dik, ayak? Sebungkus RM3.10. Ha ni, ni toke dia. Yeah. Ah, kena tanya toke dia, depa tak tahu. Ah, tu hangpa tengok tu ayak balang padu dengan ayam Korea. Ada satu tempat lagi kat ujung sana. Dah pilah. Sama satu toke. Sama satu toke. Ha, okey, masih. Okey. Okey, sebelah ni kita ada nasi tomato 6.5. Ayam masak merah. Abang ambil gambar sikit, bang. Okay, ha, ni ayam ni apa? Masak merah. Ha, tu. Ha, ni abang ni belanja tengok tu. Ha, tu. Lepas tu ayam sikit-sikit. Sikit-sikit ya, betul. Lepas tu nasi ayam tanduri apa semua ada, bang? Ah, tanduri ada, nasi goreng ayam. Nasi goreng ayam. Apa nama? Ayam rempah, laksa buyur, semua ada bang. Ah, okay, boleh boleh kita pergi. Okey, ni kita tengok ni nasi tomato, yang ni nasi goreng ayam. Ya tak apa adik, beli ya. Ah ni, ada kok ni tengah beli. Ah, kita tak mau ganggu. Lepas tu kita ada nasi ayam tanduri. Ah ni nasi ayam tanduri. Lepas tu kita ada nasi ayam rempah, nasi ayam Kentucky. Ha, lepas tu kita ada laksa buyur ni, hangpa tengok ni. Ah tu. Kuah laksa duduk dalam buyur ni. Memang best weh. Lepas tu kita ada buah-buahan kat sini. Ha ni apa ni? Tembikai 1 kilo RM4.5. Ha, kuning apa semua ada. Lepas tu kita ada tembikai susu. Ha, tembikai susu, tembikai madu pun ada. Tembikai madu, tembikai. Ha, lepas tu kita ada anggur pun ada. Ha ni boleh main cari kok ni. Okey tak? Lepas tu sebelah ni kita ada patin tempoyak sup. Yang ni kita ada butir nangkor. Ni makanan orang Kelantan kan? Ha ni. Ha, butir nangka, badak berendam, sagu dengan tepung pelita. Ha ni. Sambal tempoyak apa ada? Sambal tempoyak pun ada tu. Ha tu, balik tak payah gaduh-gaduh nak buat timbuk sambal. Sambal belacan ada? Sambal belacan ada. Semua kau buat sendiri ah? Ha, semua buat sendiri. Ha ni. Senang weh, balik tak payah gaduh ni ah. Lepas tu kita ikan ada kasam. Ikan kasam siap goreng. Ha, siap goreng. Balik terus makan. Lepas nasi tu kita kerabu. Ada nasi kerabu tu. Ha, ikut dia kok dengan nasi kerabu lain, kali lain ah. Ha, saja buat kelainan ke apa? Ya, saja. Ha, saja buat kelainan tu nampak tu. Harga RM6 ya. Ha, RM6. Sekali dengan ayam goreng. Ha ni owner dia. Lepas tu kita tengok ikan patin masak tempoyak. Ha tu. Allah hai duk telan ayak liok lah tadi. Tu nampak tengok ah. Patin masak tempoyak. Lepas tu yang ni kita ada bajeri nanah. Patin pedas. Patin dia kira macam mana? Dia kira harga macam mana? Kalau badan dia RM5 seketul. Badan RM5 seketul. Kepala RM8. Kepala RM8 seketul. Seketul tadi tu? Haa betul. Kepala hati RM8 ni kepala. Lepas tu kita ada ayam pedas. Gulai telur itik. Haa ni. Sini sini menu semua orang buat macam ni? Lain-lain lah kot. Haa sebab tengok menu kat bazar ni memang. Ui. Oh macam-macam menu. Memang menu. Ui. Duk telah ayak liok dari tadi. Lepas tu kita ada air-air ni. Haa ni. Kita tengok ni adik ni duk jual air-air apa semua. Lepas tengok tu. Ada ayak tebu, ada tembikai pun ada. Lepas tu kita ada farm fresh, susu farm fresh. Ha ni. Okey, jom sekarang ni pi nak pi terajah masuk belah dalam ni pula. Ha ni. Belah luar ni kita dah terajah habis dah ni yang tengok dah. Suasana belah luar ni kita dah terajah, sekarang ni pi nak pergi masuk belah dalam ni pula. Kita nak tengok. Ha, los. Let's go guys. Okey guys, sekarang ni pi nak masuk belah dalam pula. Ha ni, belah bahagian depan ni kita ada kaunter wajib singgah ha. Ha ni, gerai wajib singgah. Ha, zakat. Ha ni. Ada abang ni duduk tunggu. Lepas tu jom kita masuk dalam. Nasi goreng udang galah. Hui, dah nampak dah hui. Daripada luar ni dah nampak benda nasi goreng udang galah. Hui, tak relax weh sini. Serius Fik kata bazar sini memang tak relax weh. Menu jahat-jahat weh. Serius. Okey, jom kita tengok tu. Nasi goreng udang galah RM18. Ha tu. Dia ambil gambar sikit dia. Ha, ha tu je hangpa tengok tu. Ho, hangpa tengok tu udang galah. Yang ni sebekas berapa dik? Kalau set udang saja 15. Set udang saja 15. Sekali dengan nasi goreng 18. Tu hangpa tengok tu. Apa? Oh gila, tak relax depa sini. Ha, lepas tu kita ada ni. Ha, sini kita ada apa ni? Ayam sate. Ayam sate. Ya, ayam sate. Ayam sate. Yang tu yang bulat-bulat ujung? Yang ni tofu cheese. Tofu cheese. Sebelah? Sausage cheese. Sausage cheese. Dengan cendawan enoki. Ha, ni hangpa boleh main cari gerai depa ni. Ha, tu. Harga apa semua ada kat sini?
Rangup semua eh. Okey, Lik, masuk, Lik. Okey. Okey. Okey guys, yang ni kita ada Mr. Churros ha ni. Mr. Churros menu je macam biasalah. Kita ada caramel, dark chocolate apa semua ni. Pandan coklat apa semua. Habis Adik goreng. Ha ni. Ayam dah siap goreng. Ha ni. Jom Churros ni franchise tak? Okey, franchise. Kan? Ha tu. Okey Dik, masuk Dik. Okey. Okey guys, kat sini kita ada tofu pho ha ni. Tofu pho, lepas tu kita ada cincau. Ha ni apa nak ni? Ha ni soy. Ha ni soya. Lepas tu tengok eh. Okey, tofu pho, yang ni pandan, yang ni biasa punya RM3 satu. Yang ni apa bang? Baby tofu pho. Baby tofu pho. Maksudnya? Maksudnya dia rasa macam soya dadik, dia lembut-lembut. Dia oh, jelas macam soya dadik. Dia manis ke apa? Dia makan dengan gula merah. Makan dengan gula merah. Tapi dia makan sejuk. Tak dia kena makan sejuk lah. Ha. Bermakna kalau macam ni balik kena bulan petai dulu ah. Ya, ha, balik bulan petai dulu. Ha ni. Lepas tu kita ada soya RM3. Ha, lepas tu kita ada cincau. Cincau sendiri punya apa? Buat sendiri. Bang. Ah ha, lepas tu kita ada buah kantor. Sini panggil buah apa? Buah nau. Wah? Buah nau. Buah nau. Kabung, buah kabung. Ha ni. Okey bang, masih bang. Okey. Okey guys, kat sini kita ada nasi lemak SD ha ni. Nasi goreng lemak, ayam goreng berempah. Ha jom kita nak tengok. Ya bang, dah siap belum? Ah dah ada bang. Dah siap dah. Ha ni. Okey, kita tengok ni dia punya ayam. Ayam goreng dia. Ha ni ayam goreng berempah bang. Ya bang. Panas-panas. Panas-panas. Lepas tu kita ada ikan bilis. Kita ada kacang, telur, telur, kita ada telur, telur goreng, telur rabu dengan ah ni lah timun. Ha ni. Beras duduk dalam tu. Ya, basmati. Ha, beras basmati ya. Ya. Ha, satu berapa harga? Satu 14. Ah 14 ringgit satu set lah. Ha, ya. Sekali dengan ayam telur semua. Ha, ah tu hangpa boleh main tu. Ah tu nasi lemak basmati. Ha tu. Okey bang, terima kasih bang. Okey. Okay. Sebelah ni kita ada mi celup ala Hat Nyai. Aneka mi toyam ha tu. So ha ni, dah mi. Kok tu tengah sibuk, kita tak boleh ganggu. Ha, sebab dia ada customer. Ha ni. Okey, sebelah ni kita ada lagi. Yang ni kita ada cucuk udang lah. Cucuk udang apa semua. Dik ni apa benda dik? Udang lah. Ni ni ni. Ubi kentang. Ubi kentang. Ha ni, ubi kentang goreng. Lepas tu kita ada mi sup. Kotia sup, biu sup. Ha tu. Semua dah, sup campur semua dah. Ha ni. Jom kita pergi tengok sup depa weh. Tak relax weh sup depa. Ha tu. Semua aneka benda ada atas ni. Ha tu. Okey, kita Safika Catering. Ha tu. Bila mai cari sini. Okey dik, masih. Okey. Ha ni. Adik-adik kita ni. Okey. Sebelah ni kita ada cucuk-cucuk kuih. Ha, kita ada fish ball goreng apa semua. Ha, lepas tu kita ada kuih muih apa semua kat sini. Boleh main cari. Okey guys, kat sini kita ada akok. Akok RM5. Ha, ni kita ada akok dengan nasi Arab. Nasi Arab lah. Nasi Arab ustaz. Ha ni. Nasi Arab ustaz tu. Tapi nak baca dia terbalik. Ha ni. Okey, nasi Arab ustaz. Ha ni. Famous, famous. Famous ha? Ha. Besok nak beli lagi? Dia dah beli 40 hari ni. Ha? Dah beli 40 hari. Hari ni pakcik beli 40. Sungguh pakcik. Masjid punya. Sebelum ni pun biasa belilah pakcik. Boleh boleh sebelah rumah boleh komen sikit macam mana nasi dah. Memang sedap ah. Puas hati ah. Beras dia pun semua okey ah. Ayam okay, pun okey. Okay. Ada bawa ada rasa makan nasi saja pun okey. Nasi saja pun okey. Ya. Ha, kalau kata nasi saja customer yang komen kata okey, mana kata okey. Ha ni. Apa boleh main cuba. Ha ni. Nasi Arab ustaz. Ha ni. Ya bang. Okey, maklum masih. Ya, okey, kat sini kita ada ayam pure Korea. Ha ni. Ayam goreng. Lepas tu depa buat jadi ayam Korea. Ha ni. Ha okey. Sebungkus ni berapa ni? RM10. Satu set RM10. Yang tu? Yang ni 10 gram ni dua. Yang tu cheese apa? Ha, yang ni garlic cheese. Garlic cheese. Ha, ha tu garlic cheese ha ni. Bahan-bahan dia. Ha ni apa semua. Okey dik, masih dik. Okey. Okey. Okey guys, kat sini kita ada ayam bakar madu Sabah ha ni. Original Sabah orang. Ya. Original Sabah ha. Original bini saya original. Oh, abang tak original, bini abang original. Ha okey. Yang ni kita abang ni kulit abang. Ya, kulit. Kita ada kulit, yang ni kita ada cenong je RM2. Lepas tu kita ada kepok ayam. Ha, lepas tu kita ada kepok abang. Bahagian lain yang tadi. Ada paha. Paha pun dah. Ha ni. Sehari berapa ekor abang? 4-5 kilo. 4-5 kilo ha ni. Original Sabah bini dia, bukan dia. Ha. Okey bang, terima kasih bang. Okey, jadi sebelah ni kita ada burrito ha ni. Makanan Mexico apa ni? Ha ni. Kita tengok burrito dengan ulala. Ha
Dik boleh tengok sikit dik. Ambil gambar sikit dik ah. Okey, burrito tu macam mana dik? Dia healthy food lah, modern healthy food. Makanan yang sehat, ada sayur, daging. Oh, makanan yang sehat ah. Ha. Aha, kalau macam abang ni sehat cukup noh. Alhamdulillah. Kita sama bang. Sama. Okey, ni burrito ni. Ah, ni burrito kita akan letak sayur. Okey, sayur. Sayur. Masih boleh pilih lah nak ayam ke daging, kami akan letak lah ikut apa customer nak kan. Ayam. Yang ni, yang ni ayam ah. Ha, ayam. Daging kita dah buat siap dah. Oh, okey okey. Hak yang dia packing sebelah tu? Yang mana? Ah, daging. Semua homemade bang. Oh, ni daging? Dah buat sendiri. Oh, semua buat sendiri? Sos pun buat sendiri. Sos pun buat sendiri. Mana-mana pedas-pedas macam tu sikit. Sedap lah. Kalau makan ni saja buka pun dah kenyang lah. Nak simpan sahur pun boleh. Oh, makan buka pun kenyang lah? Ha, kalau nak simpan sahur pun. Dia tak rosak sampai sahur? Kan kena masuk dalam tak air ke? Ikutlah. Kalau kata tak letak ni pun dia tahan lama juga. Dia tahan lama lah. Kenyang pun kenyang. Yang satu lagi tu, yang ulalau tu? Ulalau pun tu dia macam roti. Oh, dia kena bakar pula? Bakar sat. Kalau nak bagi dia garam sikit. Kalau ulang lebih tu dia roti, lepas tu ada telur, ada cheese. Ada telur, cheese. Ha, lepas tu dia punya inti sama juga macam inti tu. Inti samalah. Aha. Yang tu orang nak baru buat ke apa? Yang tu tak selalu orang order tapi sedap lah. Tak selalu orang order lah, sedap. Okey, harga je satu ni berapa? Harga kalau burrito RM10. RM10. Kalau tambah RM2 lah. Kalau ulang lebih tu RM12. Okey, nak tanya sikit lah soalan. Macam mana dapat idea, cuba idea buat ni makanan ni. Aku soalan. Idea dia kena tanya bos, kita kerja je. Oh, kerja je. Oh, kena tanya bos. Kita boleh lagi lah. Sebab kita selalu buat makan benda ni. Cukup pun. Rasa yang ni cukup mengayak lah. Mana tahu kot. Susah untuk diet lah. Kan siapa yang nak diet, macam kita nak diet lah. Ya, ha. Jadi dah start diet belum? Belum je lah. Alhamdulillah, belum. Niat dia dah lah. Okey, dik. Terima kasih, dik. Okey, bye-bye. Okey, dik. Apa nak try burrito ni? Makanan ala Mexico, ulala ni. Apa boleh try kat sini. Boleh jumpa adik ni. Sporting habis daripada orang ni. Okey, dik. Terima kasih, dik. Okey, kat sini kita ada kok ni. Apa pun kok? Ini ayam Korea. Ayam Korea? Yang ni? Yang ni dia macam-macam sos ada. Okey, yang ni sos apa? Ini sos sazali. Sazali. Okey. BBQ. Ini red pepper. Itu red pepper. Ha. Yang lain? Yang lain sama tu ada. Ha. Okey, yang mana paling pedah kak? Yang paling pedah ini. Yang ni paling pedah. Kalau untuk budak-budak? Kalau untuk budak, tahun dua ni okeylah. Okeylah, dia tak berapa pedah lah. Ada. Buat sendiri juga kak? Kami kerja. Kerja juga? Okey kak, masih kak. Okey, okay, kak, kat sini kita ada dessert dengan mini donut. Ni. Ifit nak masuk sini. RM1. Dik ambil gambar sikit dik ah. Boleh ah. Okey, ni apa benda dik ni? Yang ni dadis sedut. Dadis sedut berapa satu? RM1.50. Yang ni agak-agak puding agak roti. RM2 satu. Lepas tu donat. Donat ni semua RM1 apa? Semua RM1. Buat sendiri apa? Buat sendiri. Buat sendiri. Ha tu. Hang buat ke mak buat? Kak buat. Kak buat. Ha ni. Ha boleh main sari depa. Okey, sebelah ni pula kita ada apa ni? Ha ni apa benda dik? Oh, dadis. Ha, yang ni dah habis dah. Habis dah. Oh, yang tadi sama sana ah. Okey, dik. Masih, dik. Okey. Okay. Dik, ambil gambar sikit, dik. Ya? Boleh, ha? Haa, ni. Lepas tu. Duk beli ayak sini. Okey. Ni kita ada koko je RM3. Lepas tu kita ada laksa. Laksa buat nyeri, dik? Laksa RM5. Buat nyeri, abah apa? Abah kami buat. Abah buat? Abah buat? Bukan abah buat? Abah lepas yang buat. Lepas jual, ya? Lepas tu kita ada kopi air manis. Ha, tu. Kopi air manis. Lepas tu kita ada soda. Biru-biru lemon. Lepas tu kita ada air balang RM2. Semua RM2 ya? Semua RM2. Lepas tu kita ada strawberry dengan lemon. Ha ni, apa boleh main cari depa ni. Ni murah-murah je. Jemput singa. Okey dik, masa dik. Apa kembak ah? Dok. Serupa ah. 1 2 3. Adik beradik. Sulung 3. Sulung 2 3. Pasal paham rendah kali. Tapi boleh tinggi dia pun boleh. Ha. Okey dik, masa dik. Okey, sebelah ni kita ada kin takoyaki leleh ha ni. Apa boleh tengok ni takoyaki. Ni ada customer jadi pit tak mau rapat kan. Ya bang, tak apa bang, beli bang, tak apa salah bang. Ni. Takoyaki macam-macam risau dah. Kita ada ayam, udang, sotong, semua ada. Cheese ada, semua ada. Okey bang, masih bang. Okey. Lepas tu kita ada ayam balang. Ni. Ayam balang ni. Hui, panjang ayam balang ni bang. RM3 lah balang. Tu. Ayat balang. Semua RM3. Tu ada berapa balang ni?
16 balang. Setiap-tiap hari 16. 16. Ah tu setiap-tiap hari 16 balang. Okey guys, kat sini kita ada ayak balang lagi. Bang ambil gambar sikit bang. Ha ni ayak balang. Kita ada mint cocktail ha ni. Ayak cocktail. Lepas tu kita ada strawberry. Ah lepas tu kita ada blue Hawaii dengan Rabina. Semua RM5 bang. Ah ni semua RM5. Okey bang, masih bang. Okey guys, sebelah ni kita tengok kosong lagi ah. Ha ni. Banyak juga peniaga-peniaga yang tak datang hari ni. Ha tu, roti john tak ada. Api kebab ha tu. Banyak yang kosong hari ni. Ha depa mungkin bercuti kot. Okey, sebelah ni kita nak tengok apa benda ni. Selera mantap shawarma. Ha ni. Kita ada shawarma. Ya bang, ada bang. Shawarma lagi apa lagi ada ni? Lagi? Ayam roti ada bang. Ayam daging ada. Ha ni shawarma ayam daging. Jom kita nak tengok sikit. Ha dia pun inti daging bang. Oh ni inti daging dia. Daging bang. Ha ni daging dia. Lepas tu hak ni ayam ah. Ya betul. Ha ni ayam. Ayam tu. Ha tu dia. Pakai ayam chicken chop bang. Ayam chicken chop ah. Ha tu. Tengok ayam dia pun pakai ayam chicken chop. Bukan isi lah Pak Zah kata. Pahal lah, juicy lah ayam. Haa ni. Dia pun pakai ayam chicken chop tu belakang tu. Dia pun duduk bakar. Haa tu. Haa tu dia. Apa boleh tengok tu. Haa memang juicy lah kalau ni. Okey lah. Haa ni dia pun punya banner apa semua. Cucu Pak Ali. Okey bang, terima kasih bang. Okey bang. Okey. Setahun sekali lah. Setahun sekali lah. Buka di mana-mana. Haa okey. Okey guys, kat sini kita nak tengok sata ni. Ha ni. Kau tak payah tunduk. Siapa kau tu? Dia tengok feed buat video dia jalan tunduk. Okey, kat sini kita ada sata, otak-otak apa semua ni. Ha ni. Pulut udang. Yang ni kita ada otak-otak. Yang ni apa kau? Kerabu. Ada ni kerabu kau? Pecai. Oh, ni pecai. Oh, ni pecai. Yang ni? Kerabu perut. Kerabu perut. Oh, Allah. Yang ni kerabu kaki ayam. Ini kaki ayam kan? Ya, kaki ayam. Yang ni cuk baku. Oh, pecuk baku perut, pecuk baku kerang. Ha, nasi ulam. Nasi ulam, tu. Oh, Allah, hai. Ni, hampa tengok ni. Ha, harga-harga apa semua ni. Menu apa semua ni. Kau buat sendiri semua, Pak? Ya, saya. Oh, sini-sini semua menu padu-padu, Pak. Ya. Oh, bazar ni memang padu, Pak, menu, Pak. Okey. Ni, hampa boleh main cari, Pak, ni, abang ni. Ha, tu. Agak, masa, Pak? Okey. Okey, guys, kat sini kita ada sushi, ha, ni. Sushi Rizky. Ha, ni. Kita nak tengok. Dik, semua sengit. Semua ada yang RM1, ada yang RM3, ada yang RM2. Ha ni. Okey, kita tengok ni. Ha ni harga RM1 semua. Tani kita ada RM1. Lepas tu sana RM1.50, RM3-4. Lepas tu kita ada mochi pun ada. Ha tu macam-macam weh. Oh ni giri ada weh, macam-macam weh. Ha ni. Pelbagai pilihan. Buat sendiri semua ni. Ah, buat sendiri semua. Ha okey. Masih dik. Okey, sama-sama. Okey. Okey guys, sebelah ni pi nak tengok. Ah ni Pak Long ni jual apa ni? RM3.20. Nasi daging Pak Long. Nasi daging ah. Ah ni nasi daging. Tu dia weh, besar weh, bekas dia apa? Buah makan. Padu lah, padu. Padu, padu aja. Ya. Buah makan nasi depa punya ni. Nasi dia bang, banyak. Ah okey. Okey. Okey guys, tang ni kita ada kotau kerang Atan Pak Nun. Ha ni. Kotau kerang lepas tu kita ada kotau kerang mi celup mana dik? Mi celup hari cuti ya bang. Oh min, hari cuti. Kotau kerang ada. Goreng satu-satu. Ha ni. Oh goreng satu-satu ah. Ha tu je. Orang nak buat goreng bang. Ha tu je. Ha tu je goreng. Oh kerang dah kena skup ya. Ya. Ni kita main tengok dekat sikit. Dah bang, pilih bang. Kotak kerang satu. Salah. Okey, sekejap. Haa, sekejap. Haa, ni abang ni duduk beli. Nak beli. Okey bang. Okey guys, kat sini Fit jumpa meatball. Ha ni. Dia apa beza meatball ni ni? Apa beza? Ni bolognese ni. Ni bolognese? Ni dia. Yang ni black pepper. Okey, dia kira macam mana? Kalau 6 biji kalau 5 biji RM6. 5 biji RM6, 10 biji? 10 biji RM12. 10 biji RM12. Ha ni. Lagi apa lagi ada jual? Ni. Roti
Roti john daging dah, ayam ada. Ayam. Okey. Okey, masa dik. Okey. Okey guys, kat sini fit nampak ni Hani Bakery. Ha tu nampak tu. Ah tu Hani Bakery. Dia punya kek-kek weh. Banyak weh. Ah ni pelbagai jenis kek. Ah tu. Semua sepotong RM5 ke? Ya, betul. Ah tu. Ni macam-macam jenis kek, fit pun tak faham kek ni. Ha banyak. Lepas tu kita ada teh ais pure. Teh ais kok, teh ais kopi ais. Free cincau. Free cincau. Ya. Semua teh ais kan ada kopi kok. Kopi ada belah sana. Kopi pun ada belah sana. Ah ni apa boleh main cari. Kok ni. Okey, masih kok. Okey. Okey. Okey guys, kat sini kita ada sup utara tu hana. Pak Nun Esto. Ha tu. Sup utara daging setekok. Ha ni. Apa tengok ni? Perhatian, maaf. Harap maaf kami terpaksa keluarkan portion cacaikan harga. Harap maklum, thank you tu orang tengok. Okey, ni dia punya sup. Tengok ni ada daging apa semua. Ni adik ni duduk tengah ni. Lepas tu ada customer duduk beratok ramai. Ramai pakat-pakat duduk beratok. Tu. Pakat-pakat duduk beratok. Jadi fit tak boleh nak gaduh sebab apa. Adik ni pun sibuk sebab apa ramai. Tengok tu sampai ke belakang, customer dia. Customer dia kat, sampai ke belakang. Tu. Penuh-penuh ni. Tengok. Okey, sebelah ni kita ada ayam gunting. Ha, cheese leleh pun ada kat sebelah ni. Nampak menarik ni. Okey guys, kat sini fit jumpa kocar goreng, mi goreng RM2. Ha tu. Sila beratok. Ha, jom. Kita nak tengok sikit. Ha, jom kita nak tengok. Sila beratok ni. Lanjut. Okey guys, sila beratok wakil sahaja diminta beratok. Ha tu. Kocar goreng, mi goreng. Ya bang, ambil gambar sikit bang. Ha tu. Ha tu. Ha tu dia tengah goreng. Ha jom, jom kita nak beli selit sikit tak. Ha ni. Bang selit sikit bang. Ha ni dekat sikit nak tengok ni abang ni goreng. Semua RM2 bang. Semua RM2 je tu nak tengok tu. Tambah telur berapa? RM3. Ha tu. Tambah telur RM3 tu. Apa tengok ni orang pakai duk batok oh. Kali jalan tu ada 1, 2, 3, 4, 5. 5 kuali. Haa tu 5 kuali je lah. Haa ni buat apa bang? Ni ke kotiau? Kotiau. Kotiau kering. Haa ni. Mana nak cari duit. Oh dia. Sekali masak ni berapa kilo bang? 6 kilo. Ha, sekali masak 6 kilo ni. Sini ada mi dengan kocok saja bang. Bihun apa tak? Ada. Ada. Oh bihun ada. Bihun Maggi wala. Maggi wala. Ha. Semua RM2. Negi pun kita jual RM2. Negi pun RM2. Ha, ha tu. Ha nak nak dapat RM2 lah abang ni. Ya ya. Murah murah jual. Murah. Okey, bagi bang. Okey. Ha ni, pusing sat ni abang ni. Ha ha, tadi tak tengok fit. Ha tu masih bang. Ha ni. Okey bang, masih. Okey. Ha tu. Ha abang ni tadi tak tengok. Saya tengok fit.
JP ucapkan terima kasih. Ya, sekali goreng 6 kilo. Ha, ni dia tak masuk toge, tak masuk apa lagi bahan-bahan lagi. Telok apa semua tak masuk weh. Ha tu, tengok tu, telok apa semua masuk ah. Oh, dah. Ha tu dia. Telok masuk toge. Cai. Berapa tahun bang ni kau? 24 tahun. 24 tahun. Ni harga RM2 ni dah berapa tahun bang? Dalam 4 tahun. 4 tahun ah. Ha. 20 tahun je. 20 tahun je sengit ah. Ha tu. Lah baru ni. Lain 4 kali 5 kali naik ah. Ya. Dah pun murah sangat lah, RM2. Bagi semua boleh makan? Ya, okay. Ni, ni goreng dia, kocok goreng pun. Kau tengok, puas hati. Ha, tu. Tambah telur sengit lah. Okey, siap lah. Okey, tu. Hampa boleh main cuba ni. Kocok, mi goreng apa semua. Harga RM2 tu. Hampa tengok tu. Kuali pun ramai. Tu customer-customer duk tunggu apa semua pun ramai. Ha ni. Ha tu. Ha apa tengok tu. Ramai-ramai. Bakat-bakat duk beli. Okey, ha apa boleh tengok tu. Customer duk tunggu tu. Ha tu je. Duk beratok. Punya ramai duk beratok. Ha sini depa buat pembungkusan. Ha nak bungkus-bungkus apa mai sini. Belah hujung ni. Bungkus terus jual. RM2. Okey guys, kat sini kita ada warung dulu-dulu. Ha ni. Roti bom. Kebabum. Okey, jom kita tengok. Ha ni. Kita ada dik ni apa ni? Mutabak. Mutabak ayam daging lagi. Roti bom. Ha ni, jom kita nak tengok ni. Ha. Tukang bakar ni tu. Ha ni mutabak awak. Mutabak. Okey, ni mutabak. Kita ada mutabak. Mutabak ayam. Ha ni. YouTube, YouTube bang. YouTube. Ya, ya. Okey, nah kita nak tengok abang ni duk tebak. Atu pun mutabak abang. Ah, mutabak. Mutabak juga ha ni. Okey, sebelah ni kita ada lagi. Ayam daging. Ayam daging harga berapa ni? RM2. Roti bom? Roti bom RM2. Ah, RM2 lagi apa ialah? Tiga tu ada. Tiga tu tiga menu tiga orang tiga. Seorang satu menu. Haa ni. Apa boleh tengok ni. Lepas ni. Apa nak bayar QR apa semua boleh ni. Haa tu. Kalau hari biasa menjaga kat mana? Dekat Taman Merkata. Taman Merkata. Warung dulu. Warung dulu-dulu. Kedai lah. Kedai. Okey dek. Masih. Menu sama kat sana? Menu sama kat sana? Menu western semua dah. Western semua dah. Ha. Macam mutabak ni ada tak? Ada. Ada juga? Okey. Okey dek. Masih. Ocean Night. Ocean Night. Okey. Ni. Apa boleh tengok ni. Mereka punya banner. Haa tu. Taman Pekaka, Nibun Terbaik. Tu. Ah tu mutabak sempoi. Oh tu, fit dapat mutabak lagi. Oh. Dia nak makan ni. Mana-mana boleh dik. Ah tu. Ah ni fit dapat mutabak. Ah tu. Ha? Okey, ni hampa boleh. Okey, masih ni. Ah ni hampa tengok depa belanja fit mutabak. Okey dik, masih. Okey. Okey ke? Ha ni fit jumpa satu lagi. Ni buah kuali besar. Ha ni. Big boy kuali besar ni hangpa tengok dia punya banner. Ah tu je RM5 aja semua tu. RM5 chicken popcorn. Ah ini. Yang ni masak ke apa bang? Ya. Yang ni nak masak apa? Ah, nak masak dah. Nak masak lah. Dia buah meat ball lagi pakai black pepper. Dengan black pepper lah. Ah ni. Dia masak ni. Ni dia kira harga macam tu. 7 biji RM6.50. 7 biji RM6.50. 15 biji? 13 setengah. 13 setengah. Ha ni. Ha jom kita main tengok. Ha ambil bawah sikit. Yang ni ni dia yang kecil. Yang kecil. Yang kecil. Yang ni harga berapa? Ni 6.5. 6 setengah sekali dengan cheese lah. Cheese RM1. Cheese RM1. Ha ni. Ha
apa boleh main cari ni. Depa dua orang ni. Okey, dek, masuk dek. Okey. Okey guys, kat sini kita ada Azam. Ha, fresh chicken ni, ayam goreng. Ha ni. Ah, tu dia ayam goreng. Abang, ambil gambar sikit bang. Ha tu. Oh dia. Okey, ha ni depa punya ayam goreng. Rangka RM4. Ha, lepas tu bahagian tat RM4 juga. Ha, tat panas. Ha, panas-panas tat. Lepas tu poha RM4. Yang ni RM3, RM3, RM2.5. Weh, murah-murah. Ayam goreng apa ni? Ha ni. Apa mereka dua orang ah? Ha, dua orang. Dua orang ah. Selain pada sini mereka mana ni? Ha, bazar apa bintang ada? Tarik buntang ada. Ha, tu. Batu kawan semua mata ada. Okey, dek, masuk dek. Okey guys, kat sini fit tengok ni teh tarik madu ah, resepi anak teruna. Ha ni. Resepi anak teruna. Okey, jom kita nak tengok. Sebungkus apa bang? Sebungkus. Kalau ayam balang semua RM3. Ayam balang semua RM3. Ayam tarik madu RM4. Ha ni. Ambil cerita sikit bang ayam ni. Okey. Okey. Satu-satu bang. Okey, yang ni Rabina leci. Rabina leci. Rabina. Rabina dengan nata di koko. Dengan nata di koko. Okey. Ini ayam hutan. Ayam hutan. Masam-masam ah. Masam-masam lemon. Ada sampo. Ah, tembikai blender sini. Blender terus tembikai. Ah, okey. Strawberry sama juga pakai powder. Pakai powder? Jagung. Jagung blender juga. Blender juga. Ah, ni. Dan ni dark chocolate. Dark chocolate. Pakai chocolate. Chocolate. Vanilla blue. Vanilla blue. Solero ni ayam paling baru sekarang ni. Solero. Ha, Solero. Buah-buahan. Ayam baru punya. Ha. Ya, ya. Ni first saya jumpa ni ayam Solero. Orang lain tak bagi. Tahun depan penuh. Insya-Allah. Okey, kita ini Thailand ni mari. Ah, Thailand. Solero ni baru jumpa dalam TikTok. Luar tak ada lagi. Ha. Tak ada lagi. Okey. Ini yang boleh try. Ah, boleh boleh. Okey, nak tengok mana teh madu? Teh sini. Ha. Ah, tu je teh tarik madu. Kita nak pusing tengok. Tu, ha tengok tu. Ah, ni customer pakai duk mai beli ni. Ah, tu dia. Teh tarik madu. Ah, ni hang tarik sampai punya. Ha, ni. Dia tarik madu kan ni? Dia tarik madu. Oh tu, ha tu gambar tu. Ha sebungkus bawah RM4 tu. RM4. Ha ni. Okey, teh dia tu masuk kat bawah tu. Ha ni. Ha tu dia. Apa? Best. Empuk weh. Ha tu dia sampai ketung ni. Ha tu. Tu apa tengok tu? Susu apa semua depa pakai. Ha. Bancuh sikit nak tengok tarik sikit tak? Boleh. Ha, ada. Oke, joki kita payung ya. Ha, mantap mantap. Dia tarik madu weh. Hang tengok tu. Ramai pakat tu duk tunggu. Ha, tu. Kita nak tengok joki payung. Oh. Ah tu. Okey guys, kat sini Fit jumpa ikan bakar ha ni. Nikmati kelazatan ikan bakar kami. Ha, Fit nak tengok. Ha ni ikan apa yang ada? Kau ambil gambar sikit kan? Ha ni. Tak apa bang, beli bang. Okey, kat sini kita Fit tengok ada kembung, ada cencaru, ada keli, ada ayam. Ada ayam bakar ha ni. Ni abang ni duduk tengah beli. Ha ni. Lepas tu kita ada nasi ayam RM7 ha tu. Tu. Ha padu-padu boleh main cari kok ni. Okey tak? Okey sebelah ni kita ada ayam balang padu ha ni. Ayam balang padu mana nama tu? Ha tu air tebu. Ayam tebu berapa duit abang? Tebu. Tebu RM5. Ha pati ni. Pati punya. Lepas tu kita ada ayam coklat, ayam jus temikai, jagung keladi. Ha ni. Boleh main cari sebungkus apa balik? Mungkin kecil RM3 bang. Kalau besar RM5. Ha. Besar-besar. Oh, besar-besar tu ah. Ha, RM5. Okey. Okey bang, masih bang. Okey, okey. Okey guys, kat sini kita ada ayam tebu ni. Ha, ni pati tebu. Acar buah RM10 kerisik pun ada. Ha ni. Ada customer abang ni duk tengah beli. Ha ni. Ha tu. Ayam nira nipah. Jalan,
Tu, kau tengok ni. Ha, suasana. Suasana bazar sekarang tu. Ha, ramai kok, sibuk-sibuk juga. Okey, kat sini Fit nak review adik ni. Yang ni kita ada krisik adik. Krisik acar buah. Buat sendiri. Buat sendiri. Okey, lepas tu kita ada yang tebu. Tebu sebungkus apa adik? Sebungkus RM5. Ha ni. Ayam tebu sebungkus RM5. Lepas tu kita ada ayam nira. Ya, nira. Nira ni apa? RM5 juga. Ha, lepas tu tembikai RM3 ni. Boleh main cari adik ni. Adik, masih adik. Okey. Okey, sebelah ni kita ada roti bom, Pak Long. Ya, roti bom. Ha, ni kita ada roti bom hak Pak Long ni. Lepas tu ada mutabak pun ada, Pak Long. Ada gulung, ada sosis, ada. Ha, gulung, ada sosis, ada tu. Buttercup semua ada tu. Ha, macam-macam jenis roti bom. Sosis. Wah, gulung sosis pun ada, cik. Ha, tu. Apa nak tengok apa segi semua ada. Apa main cari kat sini. Ha, tu. Yang ni mutabak ayam daging. Ha, semua ada. Ya, Kak. Ha, ni apa boleh main tengok. Depa belah hujung, belah belakang sekali. Ha, tu. Okey, guys. Kat sini kita ada yogurt balang. Ha, ni. Weh, meriah kedai depa, weh. Ha, pink-pink colour. Ha, ni. Yogurt balang. Kita tengok ada Rabina. Lepas tu kita ada macam-macam jenis lagi. Ha, ni. Okey, kat adik ni tak ada orang. Jadi, jom kita pergi tanya adik ni. Adik, ada berapa balang, adik, semua, adik? Ya. Ada berapa balang? Ada 10 balang. 10 balang. Okey, boleh cerita sikit ayam apa? Kita ada mango yogurt. Mango yogurt. Strawberry yogurt. Strawberry yogurt. Soda mojito. Soda mojito. Air coklat. Air coklat. Green tea matcha. Green tea matcha. Kopi. Kopi. Jagung. Jagung. Keladi. Keladi. Honeydew. Honeydew. Dengan black caramel. Dengan black caramel. Apa mojito. Ah, tu. Harga berapa, adik? Satu cup kita jual yang satu cup. Jadi 32 oz kita jual RM10. RM10. Tak sedap, esok pun main balik kita ganti baru. Tak sedap, besok ganti baru. Haa, ni. Apa boleh main? Likat kau-kau. Likat kau-kau. Haa, tu. Semua pati. Semua pati. Haa, tu. Apa boleh ni? Tu, apa boleh tengok ni? Haa, tu. Dia ada campur dengan aiskrim vanila lagi tu. Depa punya banner apa semua. Apa boleh tengok? Gerai warna pink-pink. Paling pink betul. Paling pink. Haa, tu. Depa punya kemah. Haa, tu. Okey, guys, kat sini kita ada cucuk udang. Ha, ni cucuk udang ni. Abang ambil gambar sikit, bang. Ha, ni. Kita nak tengok abang ni. Cucuk udang. Okey, yang ni laksa sempoi. Ya. Ada cucuk. Utara. Ha, ni RM5. Lepas tu kita ada cucuk udang campur besar. Ha, 15, 10 dengan RM5. Ha, tu. Abang tengok tu cucuk udang. Macam-macam jenis ni cucuk udang tu. Ha. Berkenjah cucuk udang. Okey, guys, kat sini kita ada dessert lagi. Ha, ni dessert dengan ayam susu. Bang, ambil gambar sikit, bang. Boleh, bang? Ha, ni. Kita tengok. Ha? Nama saya Afiq. Ha, tu. Nama dia Afiq. Okey, boleh cerita sikit tak? Okey, sekarang sini. Ha, ha, sebab dia nak cakap, kita bagi dia cakap. Ayam susu ni pada tahun 1986. 1986, okey. Dia buat ayam susu. Mabu, ha? Okey. Betul. Okey, patut. Ayam susu ni dia macam berlemak ah dalam ni. Berlemak, okey. Betul, konsep dia ayam susu ni orang panggil ayam yang berlemak. Ayam yang berlemak. Ha, okey. So 3 ayam ni 10 ah. 1 3 1/2. 3 1/2. Okey, ada bahan-bahan dia boleh cerita sikit ah. Bahan-bahan dia macam ayam yang dikisar lepas tu dibentukkan menjadi pepejal lah, macam ni. Okey, okey. Ha, ha, ha. Lepas tu ada lemak-lemak ayam. Ha, ha. Masukkan sekali dalam ni. Ha, ha, ha. Lepas tu tak tahu. Okay. Macam tu lah. Apa nak tahu lebih lanjut, apa main cuba lah. Ni apa main cuba. Ayam susu ni ada flavor apa ni? Yang ni hari ni semua original. Semua original. Ha, ni ayam susu 3 10. Apa boleh main cuba apa? Yeah, baby, okay, pancake baby pancake buat tau. Okay, sebelum ni kita ada air. YouTube dek. YouTube. Okay, kita ada koktail. Lepas tu kita ada ni macam-macam. Temikai leci. Lepas tu sebelah ni kita ada ni kumar-kumar apa semua ni. Macam-macam ada ni. Ha, ni. Okey, guys, kat sini Fit jumpa lagi lauk-lauk ha ni, simpang 9 corner ha ni. Weh, padu weh depa punya lauk-lauk. Ha, tu. Berbagai jenis lauk-lauk, gulai daging apa semua tu. Sini yang Fit bukan kata, sini memang tak relax weh. Depa punya lauk-lauk. Apa tengok tu dengan ikan bakar apa semua tu. Ayam bakar, sotong pun ada. Ha, tu sotong. Sotong pun ada semua tu. Ikan nyok-nyok ni. Kita tengok siakap bakar. Ikan keli. Keli bakar. Ayam semua dah. Ha, ni. Apa boleh main cari. Macam-macam jenis dah. Ha, tu. Okey, kat sini kita tengok abang ni ha tinggal nasi tomato dah. Tinggal ni abang, habis abang. Tinggal ni. Ha, tinggal ni habis dah. Ada 5 bungkus ni. Okey, sebelah tu kita ada mi goreng. Ha, kita nak main tengok. Mi goreng mamak.
ni. Ori bukan. Ori mama ah. Ha tu 786. 786 tak panjanglah. Ha ni. Nah, ni dah. Oh, kita kena go ke tiga. Ah, 24. Kita yang lain. Ah, Maggie man. Okey, nampak kasi. Ni sekali goreng berapa bungkus? Tiga bungkus. Ah, tu sekali goreng tiga bungkus. Ah, ni dia punya kuah mi rebus ni. Ah, kuah mi rebus padu punya. Padu sempoi padu tu. Sempoi padu. Ini sempat juga mana Mama Ori ni. Mama Ori ni. Main esok kapal lah. Ah tu. Apa tengok tu? Ya ya bang, saya. Ada ada. Ni goreng. Kedai Pak Long, panak baru punya ni. Kedai Pak Palau. Kedai Pak Long Kedang kan ni. Ah. Kalau main mana baru tak saya. Saya pergi kedai mamak baru. Terbang habis. Terbang habis gila-gila. Terbang habis ah. Ha tu. Customer depa ramai tu semua. Tak relax apa ni? Tak relax, tak relax. Jangan telok kena muka orang sebelah lah. Ya, dia kena orang sebelah dengan kuali-kuali selerok. Betul, melingkuk. Melingkuk habis ha, tu. Ah, apa tengok tu, customer duduk tunggu sebelah depan tu. Ha, ah, sini goreng kat sini. Belah depan tu. Apa? Kita pakai mie. Ha, sungai Aci. Orang kita punya. Ah, ni produk Muslim. Tu. Lepas tu apa tengok ni. Ah, sana bungkui. Tu customer duduk tunggu. Memang padu eh. Pasal mok malah. Ah, tu dia. Oh, jenis nak mamak main kau Asia kapal nak makan main kau tengkar mamak ni. Asia, Asia. Asia punya. Ah, tu dia. Ini dah basembok. Basembok. Kalau kena tersembok. Ha dia. Ini dia. Ah, tu. Masih nak popok ah. Jaga terbalik tu. Ini popok tak hilang ah. Popok tak hilang ni. Berantu mamak main popok berantu ni. Ni dah, ni dah apa? Berantu dah. Pasemok siap. Pasemok siap. Tu hang tengok tu. Ah tu apa nak kuah-kuah apa belah sana. Sambil buat pasemok, sambil goreng mi tu. Ya. Sebungkus, sebungkus boleh. Sebungkus boleh. Nak kita terbalik kedai pun boleh. Nak wei. Ah tu. Nak wei sebungkus tu. Ada sambal sotong juga sambal daging. Sambal sotong apa tak? Tambah sotong dengan daging boleh? Sengit. Ah, tambah sengit untuk nak sambal sotong ataupun daging. Ah, jom mari kita pusing sikit. Ah, ni tengok customer duk pusing-pusing ni. Ah, customer duk beli kita pusing-pusing mari. Okey, jom kita nak tengok. Okey, yang ni dia punya sambal sotong. Yang ni daging. Ah, ni. Lepas tu hak ni kuah mi rebus apa? Apa nak tambah sembut? Oh, kuah pasal mok. Ha. Ah, tu. Apa boleh main ni? Ha ni kuasa bungkus depa. Depa duk bungkus. Lekas sikit, legah, derah sikit. Ha ni. Okey dek, masuk dek. Okey. Okey ke? Ha ini saja. Ha content feed untuk bazar Ramadan Bandar Baru. Feed tak larat nak pusing ni. Memang besar gila bazar dia. Memang meriah, orang pun ramai. Macam-macam barang menjaga dah. Mau tengok tu. Ha penuh dekat feed ni. Wei memang padu guys. Jadi itu saja konten fit. Esok kita tengok juga kat mana pula kita akan pergi terjah kan. Sebelum tu jangan lupa bantu fit dengan like, comment and subscribe. Jom let's go guys. Kita balik dulu guys.